Assalamualaikum. Bila budak dia nak lepaskan 5 kilometer, kita kena jadi escort dia dalam hujan. Tolak. Risau kalau anak dara dia nak berdikari. Beginilah dia. Ni betul-betul apa kata orang? Exercise ni. Cuba macam boleh Sarawak itu tak nak. Dalam seminit baru nak buat. Baik ada kawan ni lah. Nemankan dia. Hujan ni memang lambat nak berhenti ni. Ketiga tak berhenti ni nanti kan. Macam mana tu? Lalu bawah lah. Thank you.
ni salah satu tak apa cikgu dia suruh buat assignment ke apa. Oi. Nak bawa lagi ke? Nak ronda lagi dalam hujan, ronda lah. Ibu follow. Masuk dalam. Kakak jangan pulang dulu. Ronda dulu kat parking tu. Ronda dulu kat parking. Ronda dulu kat parking. Best tak main hujan? Duduk belakang, duduk belakang.